KPM. Ketegang situasyen COVID-19 agak ngirau kati. Upis Menteri Pelajar Menua netap ke sesyen belajar enggau ngajar ari rumah PDPR dilanjar ke ngagai 25 hari. Perkara tu udah dipadah ke Menteri Kanan Pelajar. Ianya Datuk Dr. Azim Ahmad Jidin. Ia megak madah ke Didik TV-nya. Sebengkah hari alternatif tik berguna oleh mantu nembiak nerus ke pengawak pelajar sidak. Silik senentang tu kita diatu begulai enggau pemberita Azhar bak studio Didik TV Seri Pentas Utama. Pon siku tambalutku ik suang nopok studio Didik TV do dinondo diti. Poin tutunon ku dikoyu iti tok pinai toko ngaran nopo daul ngai Cikgu Ahmad Bayaki. Ia unoot popo tudu ik suang dot slot teras tingkatan 2. Assalamualaikum dan selamat pagi. Anda sedang menyaksikan Teras Didik TV KPM bersama dengan saya Azhar Hilmi. Kepada anda semua saya doakan moga sentiasa sihat selalu, berada dalam keadaan yang sejahtera kan, ceria-ceria selalu, dan yang paling penting walau di mana pun kita berada, budayakan norma baharu. Dan bersama dengan kita, kita ada Cikgu Ahmad Bahaki Muhammad Yunus, guru sejarah SMK Mahmud Rauk Pahang. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam. Apa khabar Cikgu? Alhamdulillah sihat. Wah, tadi Cikgu bersiaran daripada Putrajaya terus datang sini Cikgu. Yeah. Baik, guna jet peribadi. Guna jet peribadi. Yeah. Baik Cikgu, kalau kita tengok kita nak kena budayakan norma baharu. Macam saya dan Cikgu, kami menjaga penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter. Kami pakai pelitup muka seperti yang diwajibkan, dan kita ada gel pembasmi kuman Cikgu untuk kita gunakan. Yeah. Yang mana telah pun diwajibkan untuk kita menjaga kebersihan diri kita. Silakan Cikgu. Okey. Alright, ini sama-sama kita nak memutuskan rantaian penularan wabak COVID-19. Mungkin kalau anda dekat rumah tidak ada gel pembasmi kuman, gunakan saja air dan juga sabun untuk pastikan kebersihan diri kita sentiasa terjaga. Baik, Cikgu, yeah, saya tak nak keseorangan. Mm-hmm. Sebab pagi ini kita nak ajak sama-sama rakan-rakan kita untuk bersama dengan kita. Yeah. Yang mana daripada SMK Mahmud Rauk Pahang. Ini semua pelajar-pelajar Cikgu lah juga. Ya, yeah, pelajar-pelajar kesayangan saya. Wah, pelajar-pelajar kesayangan Cikgu. Baik, kita nak persilakan rakan-rakan kita. Hai, Assalamualaikum. Selamat pagi. Apa khabar semua? Khabar baik. Khabar baik. Baik, boleh tak kita nak berkenalan dengan anda semua? Cikgu, saya nak berkenalan dengan pelajar-pelajar Cikgu, boleh? Boleh, tak ada masalah. Baik, kita mulakan dengan Tanusha. Silakan Tanusha. Selamat sejahtera. Nama saya Tanusha Lamrin, sekolah SMK Mahmud Rauk. Baik, terima kasih Tanusha. Seterusnya Nur Amira, silakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nur Amira dari SMK Mahmud Rauk. Baik, terima kasih Amira. Seterusnya Amirta. Selamat sejahtera. Nama saya Amirta Ramin dari SMK Mahmud Rauk. Baik, terima kasih Amirta. Seterusnya Carol Ningwei. Silakan. Selamat pagi. Nama saya Carol Ningwei Ki dari SMK Mahmud Rauk. Baik, terima kasih Carol. Seterusnya Chong En Yi. Silakan. Selamat sejahtera, nama saya Chong En Yi dari SMK Mahmud Rauk. Baik, terima kasih Chong En Yi. Dan the last one yang terakhir adalah Putri Nur Shahanim. Silakan. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Putri Nur Shahanim binti Samsul Bahari dari SMK Mahmud. Baik, terima kasih. Itu dia rakan-rakan kita. Semua dah ready untuk belajar pagi ni? Kalau dah ready, belanja saya double thumbs up sikit. Okey, baik, itu dia. Siap dengan muka nak face lagi kan buat tu pagi-pagi ni. Baik, terima kasih rakan-rakan saya dan Cikgu. Kita nak tengok apa pandangan rakan-rakan kita berkenaan dengan subjek yang kita nak belajar pagi ni. Uh-huh. Mendengar rendah sejarah, dan juga topik kita adalah sistem pemerintahan tempatan Sabah dan Sarawak. Kita saksikan dulu video ini. Semua pemimpin perlu mempunyai kebijaksanaan dan keberanian luar biasa dalam menangani cabaran dan menguruskan masyarakat secara bijak. Sejarah Sabah dan Sarawak membuktikan
bahwa rakyat dapat mencapai tahap keharmonian hidup di bawah pemimpin-pemimpin yang berwibawa. Walaupun kedudukan geografi dan budaya memisahkan, penyatuan masyarakat tetap berlaku melalui kepimpinan setempat. Jaringan perdagangan dan kemakmuran hasil bumi membentuk interaksi masyarakat Sarawak dan Sabah dengan dunia luar. Pada pandangan saya, kekayaan hasil bumi dan kemakmuran ekonomi pada hari ini juga terkait dengan kemajuan negara kita pada masa kini. Hargai dan memanfaatkanlah ia dengan semaksimum mungkin. Kepimpinan kesukuan, pembentukan kerajaan tempatan, pelantikan wakil raja dan sistem ketua bebas adalah contoh keunikan sistem pentadbiran di Sarawak dan Sabah. Saya tertarik dengan elemen kepimpinan berasaskan suku. Itulah contoh keunikan masyarakat di Sarawak dan Sabah walaupun dipisahkan oleh geografi berbeza dan mencabar. Baik, itu dia pandangan rakan-rakan kita berkenaan dengan subjek sejarah yang kita nak belajar pagi ini dan juga topik kita sistem pemerintahan tempatan untuk Sabah dan juga Sarawak. Cikgu, sebenarnya apa yang kita nak tekankan ataupun cikgu nak tekankan dalam pembelajaran kita pada pagi ini, cikgu? Ya, ada beberapa perkara penting yang kita nak tekankan dan juga kita kongsi bersama dengan rakan-rakan di seluruh Malaysia. Baik, sebelum itu, kita nak ujilah puteri-puteri saya dari SMK Mahmud ni. Okey. Adakah mereka tahu bahasa apakah yang kita gunakan di awal rancangan tadi? Okey, baik. Siapa yang nak jawab? Okey, ada siapa nak jawab? Nak cuba? Adakah saya cakap Korea tadi? Atau bahasa atau Jepun agaknya? Bahasa Jepun ke ataupun Korea ke? Siapa nak jawab? Saya. Cuan Ayi. Okey, silakan. Saya rasa itu adalah dialek Iban. Dialek Iban? Dialek Iban. Siapa yang cakap dialek Iban tadi? Cikgu ke saya? Saya rasa cikgu kot. Okey, cikgu. Macam mana cikgu? Kita jawab selepas ini, kita buka lagi. Okay. Ada tak yang nak teka? Tadi saya pula cakap apa tadi? Amira. Apa Amira, silakan. Saya rasa cikgu cakap dialek Bidayo. Dialek Iban saya. Dia kata saya bercakap dalam bahasa dia Bidayo. Oh, Bidayo. Anda pasti? Tak nak tarik? Pasti. Tak nak. Okey, kita buka lagi seorang lah, Zah. Okey, lagi seorang. Siapa? Tanusha, cikgu. Tanusha. Yeah, Tanusha, silakan Tanusha. Saya rasa cikgu cakap dalam dialek dusun tadi. Cikgu ataupun Azhar? Cikgu ataupun saya yang cakap dialek dusun? Cikgu pun. Saya. Okey, Azhar. Baik. Macam mana cikgu? Jawapannya ialah, saya tadi bercakap dalam bahasa Iban. Azhar bercakap dalam bahasa apa? Saya dusun, cikgu. Dusun, ya? Betul tak? Betul. Okay. Ya. Pertama sekali, kami mencuba jika ada salah silap, minta maaflah kepada masyarakat Sabah dan Sarawak. Baiklah. Seperti dialek yang kita bincangkan tadi, tajuk kita hari ini ialah kita akan bincang tentang Sarawak dan juga Sabah. Tetapi dalam dua aspek. Yang pertama, kita akan lihat bagaimana Sarawak dan Sabah ini dia tidak terasing, tetapi dia merupakan sebahagian daripada kerajaan alam Melayu yang lain. Dan yang kedua, kita akan lihat dari sudut elemen kepimpinan. Unit kepimpinan di Sarawak dan Sabah yang kita bincangkan. Itu dia. Kita nak kena kenal cikgu ataupun bila kita kenal barulah kita dapat menjiwai dan juga mencintai negara kita cikgu dengan sebenar-benarnya. Betul. Dan kalau tengok cikgu meriah cikgu depan ni ada duit lah, ada macam-macam. Ini ada aktiviti lah kita akan buat ni cikgu. Ada. Sebab selalunya sejarah ni orang memang faham. Okey. Dalam kelas biasanya orang tunduk dianggup. Betul saja. Antara subjek yang memang orang akan faham cikgu. Termasuk saya dulu cikgu. Jadi kita nak menjegarkan suasana, kita meriah-meriahkanlah sedikit. Itu dia. Baik, kepada anda yang dekat rumah nak belajar sama-sama, kejap lagi ready pen dan juga nota untuk kita catat sama-sama poin yang cikgu nak sampaikan kepada kita, dan kita nak berhenti rehat seketika. Kembali selepas ini dalam Teras Didik TV KPM. KPM Didik TV KPM
Baik, kembali dalam Teras Didik TV KPM bersama dengan saya Azhar Hilmi dan kita bersama dengan cikgu kita, Cikgu Ahmad Bahaki Muhammad Yunus, Guru Sejarah SMK Mahmud Rauk Pahang. Saya nampak dekat rumah tu dah ready dah pen, dah ready dah kertas untuk kita nak catik nota-nota penting yang cikgu akan sampaikan kepada kita pada pagi ini. Adik-adik ataupun rakan-rakan saya di Google Meet, dah ready ke untuk kita teruskan kelas kita? Ons ke tak ons? Ons eh? Ons. Okey, baik. Thank you, Tanisha. Baik, cikgu, kita teruskan kelas kita untuk pagi ini. Silakan. Okey, baik. Untuk kelas kita pada hari ini, kita lihat pada slide ini, macam biasa, tajuk kita yang pertama tadi kita dah terangkan. Ya. Baik. Sekarang kita lihat kepada tajuk standard pembelajaran ya, yang akan kita bincangkan. Yang pertama, kita bincangkan tentang sejarah Sarawak dan Sabah itu sendiri. Baik. Okey, yang kedua, kita akan menerangkan pemerintahan tempatan di Sarawak dan Sabah. Ya. Okey, kita pergi kepada tajuk yang pertama. Kita nak lihat bagaimana Sarawak dan Sabah ini ada hubungan dengan kerajaan dan masyarakat alam Melayu yang lain. Ya. Hubungan ini saya simpulkan kepada empat bentuk. Ya. Yang pertama sekali ialah adanya kegiatan perdagangan di Sarawak dan Sabah ini yang menyebabkan mereka ada interaksi dan menjalinkan hubungan dengan kerajaan alam Melayu yang lain. Ya. Kita lihat kepada bukti, contohnya penemuan arkeologi menemui sebelum Masihi lagi sudah wujud hubungan ini, Azhar. Iaitu ada satu pusat pembuatan tembikar di Gua Niah Sarawak dan juga di Bukit Tengkorak di Sabah. Ya. Okay. Bukan jumpa tengkorak, ya, tetapi jumpa tembikar. Ya. Okay. Dan tembikar ini dikaitkan dengan perdagangan dengan kerajaan luar. Ya. Baik. Dan jumlahnya sangat banyak, Azhar. Yang kedua ialah pada abad ketiga, ditemui satu pelabuhan di utara Sabah dikenali sebagai Cupo. Macam bahasa dusun juga kan, Cupo. Dan lokasi ini dipercayai sebagai lokasi ekspor besi ke Funan dan juga Champa. Ya. Okay. Dan dijumpai tahi-tahi besi ya, dalam jumlah yang sangat banyak, membuktikan aktiviti itu dijalankan secara besar-besaran. Ya. Okay. Baik. Ya, Amira, nampak ada yang bertanya soalan. Ya. Silakan, Amira. Saya ada melihat dalam buku teks di bahagian tahu ke anda, dia ada menerangkan penemuan arkeologi oleh Tom Harrison, F.E. Thiel dan ramai lagi. Mereka telah menemukan pelbagai objek barang dagangan. Betul ke cikgu? Penemuan objek barang dagangan oleh Tom Harrison dan juga pengkajian lain ya, khususnya di bahagian Santubong ya. Satu fakta ya, perkongsian yang menarik. Okey, ada lagi yang nak tambah mungkin? Baik. Cikgu saya. Cik Ai, Angel, silakan. Okey, silakan. Saya lihat pada buku teks pada muka surat yang sama juga, John Wiseman Christie menyatakan bahawa Santubong ialah poni seperti yang dinyatakan oleh sumber Cina. Ya, semua itu ialah bukti bahawa memang sudah wujud kegiatan perdagangan dengan kerajaan luar pada zaman dahulu. Okey, so ini menjadi bukti, cikgu, macam kalau kita tengok sebelum Masihi lagi sebenarnya sudah ada proses ataupun kegiatan perdagangan ni, cikgu. Ya, ya. Sebab Sarawak dan Sabah ini dia agak terasing ya. Ramai orang tidak memberikan perhatian. Jadi apabila kajian dibuat, rupa-rupanya sudah wujud hubungan dengan kerajaan yang sangat hebat yang ada ya, dalam kerajaan alam Melayu. Baik, yang kedua, ya. Yang kedua, kita lihat adanya pusat perdagangan. Baik. Jadi pusat perdagangan ini menarik kedatangan pedagang daripada luar dan juga membentuk hubungan dengan kerajaan alam Melayu yang lain. Contohnya pada abad ke-7, kita lihat ada pelabuhan kerajaan awal di Santubong ya, yang membekalkan barangan-barangan yang diperlukan oleh kerajaan-kerajaan luar seperti China, ya, Siam dan sebagainya. Contoh ada barang seperti kapur barus, kayu laka, lilin lebah dan kulit penyu. Baik. Ya. Dan penemuan tembikar juga ditemui tembikar dinasti Tang dan Sung di juga di Santubong ya. Ini menunjukkan bahawa kerajaan China dan juga kerajaan kuno Sarawak ini telah pun ada hubungan dari sudut perdagangan. Yang kedua, ada juga pusat perdagangan lain, contohnya di Gedong, Bukit Sandong dan juga Kalka. Mereka dipercayai menjalankan kegiatan perdagangan dengan Siam dan juga China. Yang ketiga, Zahar, bentuk hubungan yang ketiga ialah peluasan pengaruh kerajaan alam Melayu itu sendiri. Ya, kita lihat beberapa contoh kerajaan alam Melayu yang berhampiran dengan Sarawak dan Sabah ini. Contohnya Sriwijaya yang mempeluaskan pengaruh di selatan Sarawak, Majapahit ya, di utara Sabah, dan ditemui satu gendang gangsa jenis moko di Pulau Banggi, Sabah ya. Dan gendang ini dibuat di Majapahit, dijumpai di Sabah.
Okay. Jadi menunjukkan bahawa ada hubungan di antara Majapahit dengan masyarakat di Sabah. Mm-hmm. Yang ketiga ialah Kesultanan Melayu Brunei itu sendiri. Baik. Mereka menjalinkan hubungan dengan satu kerajaan Melayu di selatan Sarawak, namanya Kerajaan Sambas. Ya, dan berpengaruh di utara Borneo juga. Serta yang terakhir ialah Kesultanan Sulu. Kita ingat tragedi Laut Datu kan? Baik. Sampai ke hari ini mereka masih lagi mendakwa itu ialah sebahagian daripada wilayah mereka, iaitu Kesultanan Sulu. Mereka memang berpengaruh di pantai timur negeri Laut Sabah. Ya. Okey, baik. Okay. Dan yang ini sangat menarik. Yang terakhir, bentuk hubungannya ialah kedatangan agama itu sendiri. Baik. Dan ada kerajaan contohnya Majapahit dan Sriwijaya ini dikaitkan dengan penyebar kepada ajaran Hindu dan juga Buddha apabila ditemui objek seperti objek agama Buddha ya, dan juga patung Ganesha di Limbang, serta kita lihat kepada komposisi penduduk orang Melayu ya, yang dikaitkan dengan penyebaran Islam oleh Kesultanan Melayu Brunei dan juga Kesultanan Sulu. Jadi itulah yang kita lihat bagaimana sebenarnya kerajaan tempatan, masyarakat itu tidak terasing daripada kerajaan dalam Melayu. Bahkan mereka sudah ada interaksi dan hubungan dengan kerajaan dalam Melayu yang lain. Baik, itu dia. Ini yang perlu kita faham. Dan juga ini adalah sebenarnya fakta yang perlu kita ingat dan juga perlu kita jiwai ataupun fahami. Yang mana untuk sama-sama kita belajar daripada sejarah untuk kita memandu kita ke arah kehidupan yang lebih baiklah ke depan. InsyaAllah. Baik, mungkin cikgu nak teruskan, cikgu? Ya, kita nak tanya. Baik. Nak tanya, apakah yang murid-murid dari SMK Mahmud sempat catat tadi? Nampak teranggut-anggut saja. Saya risau mereka mengantuk. Jadi kita nak tahu. Okey, baik, cikgu. Adakah? Sila tunjukkan. Saya dah bekalkan mereka dengan peta ini. Apa yang mereka catatkan? Boleh kongsi dengan rakan-rakan? Baik. Ini namanya aktiviti catatan peta maklumat. Ya, catatan daripada peta maklumat. Mereka labelkan macam-macam di situ. Baik. Ya. Itu dia, cikgu. Selalunya Azhar waktu sekolah dulu buat peta juga kan di atas meja. Alamak. Jangan pecahkan rahsia. Kalau tidak dipecahkan ruyung, mana dapat sanggunya. Baik, cikgu. Okey. Baik. Alright. Azhar, kita nak beralih kepada game lah. Okay, kita sediakan satu permainan, Azhar. Baik, cikgu. Namanya ialah Roda Impian. Sempat. Rasanya Azhar dulu peminat tega Halim Osman. Betul, cikgu. Dan juga Linda On. Ya. Sampai sekarang masih lagi meminati Linda On? Sampai sekarang, cikgu. Masya Allah. Sudah menjadi milik orang lain. Ya? Tak lah, maksudnya kita suka dengan karakter dia. Karakter dia, Alhamdulillah. Ya? Baik, cikgu. Azhar. Sekarang ni, siapa nak jadi Linda On? Siapa nak jadi Halim Osman ni? Saya boleh mana-mana je, cikgu. Okey, saya mengikut arahan cikgu. Saya jadi Linda On je lah. Okay. Nanti orang kata saya dah berpakat dengan murid. Di sini ialah set soalan yang akan anak murid pilih. Baik. Kemudian kita akan lihat berapakah wang yang berjaya dipawa pulang. Musim-musim PKP ni semua orang memerlukan wang. Baik. Saya sediakan wang besar. Wang besar. Ya, saya putar. Okey. Kita bahagikan kepada dua kumpulan. Baik, so cikgu akan putar roda tu. Ya. Saya akan pilih soalan. Pilih soalan dan boleh bacakan. Jika betul, mereka boleh membawa pulang jumlah yang mereka skor di papan roda impian ini. Baik, dan yang mana hadiahnya adalah berupa wang tunai. Wang tunai, ya? Wang tunai spesimen. Boleh digunakan di kedai RM2. Dekat bank-bank tak dapat, cikgu? Tak dapat, sebab dia memang dicetak di kedai RM2. Okey. Okey, baik, cikgu. Terusnya, cikgu. Okey, baik. Kita mulakan dengan kumpulan merah. Okey, yang pertama. Okey, saya putar dahulu, Alim. Okey, baik. Tapi sebelum itu, cikgu, siapa kumpulan merah, siapa kumpulan Okey, angkat tangan kumpulan kuning. Merah. Okey, itu dia Amira, Carol dan Amirta kumpulan merah. Kumpulan merah, ya. Okey, kita catik. Okey, baik. Dan selebihnya adalah kumpulan kuning. Kumpulan kuning. Kuning, okey, baik. Okey. Okey, kita putar. Itu dia. Wang besar. Pakej percutian tak ada, ya, sebab mesti PKP. So, cuti kat rumah sendiri lah, cikgu. Cuti kat rumah sendiri. Okay, baik, itu dia. Mana adakah? Jangan muflis. Okey. Hilang gili. Bukan. Misteri, cikgu. Misteri. Bukan. Tak. 100. Ya? 100. Baik. Okey, kumpulan merah. RM100. Pilih warna apakah? Warna kegemaran anda untuk anda mendapatkan soalan bagi anda mendapat RM100 spesimen. Okey, Amira, melambai. Silakan, Amira. Saya nak pilih warna biru. Warna biru.
Okey, biru yang ni cikgu. Okey, baik. Ada dua ni saya random je lah. Saya ambil random. Okey, baik. Soalannya, saya bacakan cikgu. Boleh. Saya baca. Penyebaran agama Islam juga berlaku di Sarawak dan Sabah. Nyatakan kerajaan yang bertanggungjawab menyebarkan agama Islam di kawasan tersebut. Okey. Jawapan anda? Kesultanan Melayu Brunei. Kesultanan Melayu Brunei. Adakah anda yakin? Kita tengok dia beli huruf konsonan A, cikgu. Ting, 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 ting. Sekali tembak saja. Okey, Kesultanan Melayu Brunei. Maksudnya betul, cikgu? Betul. Ya. 100 dibawa pulang. 100 spesimen. Eh, ini 200. Sorry, maafkan saya. Saya tidak bias, okey? Jangan lebih, nanti bankrupt. Okay. Ya, musim-musim 100 PKP untuk kumpulan merah. Kita catat. Okey, silakan, cikgu. Okey, saya putar lagi untuk kumpulan kuning. Baik. Ya, yeah, nervous ni, nervous ni. Ya. Yeah. Adakah mereka akan dapat wang besar ataupun sebaliknya? Adakah misteri tetap 100? Tetap 100 juga, ya. Sengit permainan ini. Bagus ya. Roda ni. Adil dan adil saksama. Adil dan saksama. Dia bagi 100-100. Baik, untuk kumpulan kuning. Saya tanya dia orang, cikgu. Ya, boleh. Okey. Warna pilihan anda, siapakah yang nak jawab? Untuk kumpulan kuning. Saya... Okay, Angel, please choose pilih your colors. Saya nak pilih warna pink. Warna pink. Ini orangnya lembut, cikgu. Ah, warna pink. Okay, baik. Okay, soalannya, Kesultanan Sulu telah meluaskan pengaruh mereka di Sabah. Jadi, nyatakan lokasi perluasan pengaruh tersebut. Apakah jawapannya? Saya rasa jawapannya adalah pantai timur Laut Borneo. Okey, pantai timur Laut Borneo. Saya ingatkan dia mencari jawapan ke atas kan, dia jeling-jeling ke atas. Okey, baik. Jawapannya adalah tepat. 100 untuk kumpulan kuning. Semua wang besar hari ini. Wang besar, wang besar, wang besar. Wang baik, besar, cikgu. Okey, kita putar lagi sekali. Boleh, ada masa lagi kita? Baik, kita ada sedikit masa lagi. Boleh lagi, cikgu? Boleh, lagi. Kita baik. Pusing. Okey. Baik, wang besar, wang besar, wang besar, wang besar. Siapakah yang akan dapat muflis? Oh, nampaknya tidak dapat muflis. Adakah hilang giliran? Jawapannya hilang giliran. Untuk kumpulan merah. Nampak macam tu. Okey, sekali lagi cikgu. Untuk kumpulan kuning pula. Maknanya dia tidak ada markah lah. Tidak ada markah, so kumpulan kuning pula lah. Kosong, dapat telur ayam saja. Okey, telur ayam. Bantuan PKP, telur ayam satu biji ya. Baik, itu dia. Okey, cikgu, kita putar untuk kumpulan kuning cikgu. Kumpulan kuning. Apakah mereka mendapat wang besar ataupun sebaliknya? Wang besar, wang besar, wang besar, wang besar. Itu dia. Adakah muflis? Allah, the ball-nya nervous rasa. 180 untuk kumpulan kuning. Siapakah yang nak memilih warna pilihan anda untuk anda mendapatkan soalan? Silakan. Silakan, kumpulan kuning. Okey, Puteri, silakan. Saya nak warna kuning. Puteri nak warna kuning warna sebab kuning. Warna kuning adalah warna pilihan kumpulan mereka. Ini je, Ya, betul. Okey, soalan dia agak panjang sikit, Puteri. Terdapat beberapa pusat perdagangan seperti Gedong, Bukit Sandong dan Kalka di Sarawak. Sebutkan kerajaan luar yang menjalankan kegiatan perdagangan dengan pusat tersebut. Silakan, Puteri. Wang tunai RM180. Jawapannya Kerajaan Siam dan China. Kerajaan Siam dan China. Adakah anda yakin untuk jawapan anda, nak kunci ataupun nak ubah jawapan anda? Yakin? Baik, kita semak jawapannya selepas ini. Okey, baik, jawapannya betul. Kerajaan Siam dan China. RM180 untuk kumpulan anda. Baik, dia orang dah enjoy, cikgu. Seronok dengan dapat 180. Kita nak berhenti rehat seketika, cikgu. Ya, supaya mereka boleh berbelanja. Berbelanja dengan bijak dan berhemat. Kembali selepas ini dalam Teras Didik TV KPM.
KPM. Didik TV KPM. Baik, kembali dalam Teras Didik TV KPM bersama dengan saya Azhar Hilmi. Itu tadi kita dah pun belajar berkenaan dengan sistem pemerintahan tempatan untuk Sabah dan Sarawak bagi subjek sejarah bersama dengan cikgu kita Ahmad Bahakim Ahmad Yunus. Dan juga ada dua kumpulan tadi, kumpulan kuning dan juga kumpulan merah, berjaya mengutip markah ataupun wang tunai yang dibawa pulang. Setakat ini merah RM100 spesimen dan juga kuning RM280. Tahniah kita ucapkan kepada anda. Baik, selepas cikgu katanya akan ada lagi aktiviti-aktiviti cikgu eh? Ada. Ada lagi. So, jangan supaya semua orang tak tidur. Semua orang tak tidur. So jangan sedih dulu. Ada lagi aktiviti-aktiviti yang kita nak lakukan. Baik cikgu, kita nak teruskan pembelajaran kita cikgu. Silakan. Okey, baik Azhar. Ini tajuk kita yang kedua. Baik. Pertama, saya bagi peluang kepada Azhar nak pilih yang mana satukah, Sumandak ataupun tak boleh cikgu. Wasi tengok cikgu. Nanti tidur luar rumah malam ni ya. Okey, kita selamatkan baik, kawan kita. Okey. Yeah. Baik. Tajuk yang kedua ini kita nak lihat dari sudut kepimpinan. Inilah contoh masyarakat etnik yang terdapat di Sarawak dan juga Sabah. Kenapa saya bawakan gambar ni? Ada sebabnya. Okey, kita lihat yang pertama sekali. Baik. Bentuk kepimpinan kita lihat dahulu kepada Sarawak. Baik. Dia ada tiga bentuk. Yang pertama ialah dipanggil kepimpinan kesukuan. Oh, khususnya di bahagian pedalaman sebab kawasan ini dia sangat jauh dengan muara sungai ataupun dia terasing, geografinya sangat mencabar, maka tidak ada penguasaan daripada mana-mana kuasa penjajah di kawasan tersebut, maka setiap suku itu membentuk sistem pemimpin berdasarkan suku masing-masing. Baik, cikgu. Itu yang pertama, dan setiap kaum itu dia mempunyai pegangan dan kepatuhan kepada adat masyarakat itu ya. Baik. Jadi kita lihat kepada contoh. Ini. Ini bukan gambar Azhar kan? Okey. Ya. Okey, baik. Ini adalah gambar contoh masa depan cikgu. Masa depan ya. Nanti slot seterusnya kita pakai pakaian tradisi. Baik, insya-Allah. Insya-Allah ya. Okey. Baik. Yang pertama sekali ialah kita lihat kepada suku Iban. Pemimpin dia dikenali sebagai tuai rumah. Baik. Kalau bahasa Iban ni tuai ni dia tak ada N. Tuan rumah ya. Okey. Baik. Yang kedua ialah suku Kayan ya. Suku Kayan ini dikenali sebagai kelunan marin ataupun hipun umar. Ini dia punya ketua dia ya. Nampak garang dan juga tegas. So maksudnya ini adalah antara pakaian tradisi mereka lah cikgu. Ya, ya. Saya ambil mengikut kaum betul ya. Baik. Okay. Yang kedua, yang ketiga ialah ini kaum Kelabit. Kalau orang Kelabit ni, suku Kelabit ni biasanya terkenal dengan telinga yang panjang ya. Okay. Zaman sekarang dah sudah tidak ada kerana asimilasi budaya dan juga urbanisasi masyarakat itu sendiri. Dan pemimpin dia dikenali sebagai Lai Raih. Ya, dan juga Kenyah. Pemimpinnya dikenali sebagai Peran Lepo. Saya suka pakaian tradisi etnik Sarawak ni, khususnya orang Ulu. Sebab dia punya topi tu, dia ada bulu sikit. Jadi kalau kita nak bezakan Iban dengan orang Ulu, ialah biasanya topi dia. So itu menunjuk perbezaan antara mereka lah cikgu. Ya, identiti dan juga budaya itu sangat unik dan kaya di Sarawak. Okey, yang kedua ialah bentuk kepimpinan lembah sungai. Ada dua bentuk. Yang pertama ialah bentuk kerajaan. Baik. Okay? Jika kita lihat kepada buku buku teks, dia sudah senaraikan contoh-contoh yang menunjukkan bahawa Sarawak itu sebenarnya sudah mempunyai kerajaan tempatan tersendiri. Baik. Selalunya orang sebut di Semenanjung saja. Contohnya kerajaan Chih Tu, Langkah Suka, Kedah Tua, ya, Gangga Negara. Tetapi sebenarnya di Sarawak pun mereka juga ada. Contohnya ada kerajaan Samadong, Melano, ya, kerajaan Sawaku, ya, kerajaan Kalka. Kalka, ya. Ini ialah contoh. Dan semua ini dikumpulkan dalam sumber-sumber yang terbukti autentik dan juga sahih. Ya. Baik. Okay. Yang ketiga ialah, kita lihat yang ini. Ini ialah contoh bagaimana kedudukan dan lokasi. Jika Azhar lihat di sini, di dalam peta ini, dekat bahagian mana agak-agaknya terletaknya kerajaan ini? Kerajaan apa tu? Kerajaan tempatan ni. Tempatan semua ni. Ini berlokasi di mana?
tertumpu di bahagian mana? Ini betulkan saya cikgu kalau saya salah cikgu. Ini kalau tidak silap saya, ini di kawasan Sarawak cikgu. Di kawasan Sarawak, betul. Dan lokasi ini di mana? Di bahagian pedalaman ke? Saya rasa di kawasan pedalaman. Di kawasan pedalaman, ya? Okey, jawapannya saya betul ke Azhar sedikit. Jawapannya ialah di pinggiran sungai. Pedalaman di kawasan ini kerana kita ada Kalimantan di sini. Lokasi pedalaman banyaknya di kawasan ini. Ini menunjukkan bahawa mereka tertumpu di pinggir pantai dan juga sungai. Lembah sungai. Sebab itu dipanggil sebagai kepimpinan lembah sungai. Sebenarnya jawapan dah ada dekat atas. Jawapan sudah ada. Ini tak namanya stimulus. Hilang fokus sedikit. Baik. Tidak ada pertanyaan. Daripada anak murid. Ada yang nak bertanya? Rakan-rakan saya. Cikgu saya. Okey, Angel, silakan. Saya nak tanya, kenapa sistem pemerintahan kesukuan tu dia tidak disatukan atau tidak diperpusat, ya? Bagus soalan dia, ya. Dia tanya tadi sebab dia lihat kepada peta ini. Betul. Ya? Sebab ini dia berpusat, ada kerajaan. Yang tadi ada kesukuan. Kesukuan maksudnya. Jadi kalau saya jawab, jadi dia tidak adil, ya. Kita bagi peluang. Ada tak yang nak bagi pandangan atau idea? Mungkin siapa rakan-rakan yang nak memberi pandangan? Okey, Puteri, silakan Puteri. Pandangan Puteri. Kemungkinan sebab geografi yang berbeza. Geografi berbeza. Okey, betul. Betul, okay. Mungkin ada lagi yang nak tambah? Silakan Tanusha. Saya rasa kawasan pedalaman tidak dikuasai oleh kuasa luar. Betul. Sebab kalau kita lihat juga kerajaan-kerajaan ini mengikut pengaruh kerajaan-kerajaan alam Melayu. Sebab itu mereka membentuk sistem yang agak mirip. Contohnya kerajaan Sriwijaya dan juga Majapahit. Kemudian kalau kita lihat di pedalaman, mereka tidak dipengaruhi oleh kerajaan-kerajaan luar. Maka mereka membentuk kepimpinan berasaskan suku. Ketua suku itulah yang menguruskan masyarakat dia. Mungkin cikgu, kalau saya pandangan saya, saya nak tambah. Mungkin adakah betul sekiranya kalau kita katakan juga sebagai cara hidup, budaya juga menjadi faktor kepada ketidaksatuan itu antara suku. Itu memang fakta yang sangat menarik. Kerana setiap suku itu mereka agak terasing. Mereka tinggal berjauhan dan tidak ada asimilasi budaya. Sebab itu mereka sangat bangga dengan identiti suku masing-masing. Kalau kita tengok orang Sarawak sekarang pun, kalau hari gawai misalnya, mereka berbangga pakai pakaian tradisi mereka. Orang Kenyah pakai pakaian Kenyah, orang Hulu pakai pakaian Hulu. Kerana dari dahulu lagi mereka memang menunjukkan itu ialah identiti mereka. Satu kebanggaan. Satu perkara yang menarik. Bagus Azhar ni. Kenapa dahulu tidak ada dalam kelas sejarah saya. Kita lihat yang kedua. Ini bentuk kepimpinan yang agak unik. Iaitu dipanggil sebagai wakil raja. Kita kena faham. Sarawak dan Sabah ni luas Azhar. Azhar pernah pergi ke Sarawak dan Sabah tak? Saya Sarawak belum sampai lagi cikgu. Tapi Sabah dah sampai dah. Saya ialah first posting di Sarawak. SMK Syakirin. Sebutlah nama sekolah lama saya di Bintulu. Bandar Minyak, ya. Jadi memang luas. Dia macam Sarawak saja sama luas dengan Semenanjung sebenarnya, Azhar. Dia bukan kecil. Jadi bayangkan bagaimana kerajaan yang ada tu yang dia nak menguasai kawasan yang sangat luas. Jadi caranya ialah mereka melantik wakil, ya, disebut sebagai wakil raja ataupun wakil sultan. Yang pertama kita tengok bagaimana kerajaan kuno seperti Sambas sini dia mengikut pengaruh Majapahit dengan cara melantik pemimpin tempatan sebagai wakil mereka untuk menguruskan wilayah yang sangat jauh daripada pusat pentadbiran. Yang kedua, kita lihat kepada Kesultanan Melayu Brunei. Mereka pun mengekalkan sistem yang sama. Mereka melantik wakil terus atau pemimpin tempatan yang menguasai tanah di kawasan itu sebagai pemimpin mereka. Dan juga jika kita lihat sistem ini, dia membentuk satu sistem yang popular dipanggil sistem kedatuan. Pembesar itu menggelarkan mereka dengan gelaran datu, abang, dayang, dan kita lihat contohnya kerajaan awal di Sarawak ini seperti kerajaan Sawaku, dia ditadbir oleh Datu Merpati Jepang. Tadi Azhar belajar bahasa Jepun kan? Ini bukan Jepun, walaupun Jepang nama dia, di depannya ialah Datu dan dia mentadbir tanpa campur tangan daripada mana-mana kerajaan luar. Begitu juga di
Kita lihat kepada Kesultanan Melayu Brunei, mereka ada golongan pembesar ya, yang dipanggil sebagai pangeran, sebagai wakil sultan untuk mentadbir satu-satu wilayah. Baik. Dan uniknya di Sarawak ini, Kesultanan Melayu Brunei, mereka mengiktiraf peranan penduduk di kawasan pedalaman. Contohnya, orang Dayak diberikan gelaran sebagai orang kaya. Orang kaya baru dapat duit, sudah kaya. Okey, ya? Okay, baik. Kita lihat kepada Sabah. Ya. Ini Sabah secara mudahnya kita lihat begini. Baik. Dia mengikut kepada kawasan, geografi. Okay. Baik. Di kawasan utara ini, dikuasai oleh pengaruh Kesultanan Melayu Brunei. Baik. Kemudian di kawasan pedalaman, seperti Sarawak juga, dia ada kepimpinan kesukuan. Kesukuan, ya. Kemudian di bahagian pantai timur ini, ya, di Sepuna, kalau tak salah saya, lah datu semua di bahagian ini. Baik. Dia ada dipengaruhi oleh wakil Kesultanan Sulu. Baik. Dan juga ada satu yang unik dipanggil sebagai ketua bebas. Baik. Ya. Jika kita lihat di sini, Azhar, ini contoh. Ya, kepimpinan kesukuan. Baik. Cuma di Sabah ini, dia tidak terlalu menonjol seperti di Sarawak yang kita lihat tadi. Tetapi, jika kita lihat kepada peribumi asal di Sabah, iaitu Kadazan Dusun dan juga Murut ataupun orang sungai, baik, mereka ada ketua. Okay. Namanya ialah orang tua. Dan ada satu peranan yang unik, iaitu peranan wanita. Diangkat sebagai pemimpin, dikenali sebagai bomoh atau pemimpin spiritual. Korangnya. Okay. Ya, ini, dikenali ini, sebagai bobohizan atau bobolian. Ini untuk hanya khusus kepada kaum Kadazan Dusun saja ataupun ada beberapa mungkin suku kaum yang lain juga? Kadazan Dusun dan juga Murut. Okey, hanya dua sahajalah. Dua sahaja. Baik. Ya, dan fungsi dia ialah sebagai penghubung. Baik. Sebab sebelum ini, sebelum di Sabah ni, sebelum adanya penyebaran agama Kristian seperti sekarang, ya, agama Islam, ya, masyarakatnya mengamalkan kepercayaan animism. Baik. Dan peranan bomoh inilah yang menghubungkan mereka. Baik. Ya? Okey. Jika kita lihat kepimpinan Lembah Sungai di Sabah, baik, kita ada wakil raja dan juga ketua bebas. Wakil raja ni seperti di Sarawak, ada lantikan oleh Kesultanan Melayu Brunei dan juga Sultan Sulu. Baik. Ya, untuk mentadbir wilayah luas ini. Kemudian ada sistem ketua bebas. Ketua bebas ni, mereka mentadbir kawasan itu tanpa pengaruh daripada Kesultanan Melayu Brunei dan juga Sulu. Baik. Ya. Dan contohnya, kita ada Sharif Osman yang menguasai kawasan Marudu dan juga Datuk Kerunding di kawasan Tungku. Okey, Azhar. Baik. Jadi, saya nak kita terjemahkan apa yang saya bentang tadi dalam bentuk pantun. Okey, baik cikgu. Boleh cikgu? Ha, boleh. So, kita nak minta pelajar cikgu untuk... Pelajar berpantun. Berpantun. Baik. So, sementara cikgu, sebab kita nak bagi mereka bersedia untuk berpantun, dan saya kena percaya dekat rumah pun anda boleh ready pantun anda untuk kita sama-sama berpantun kejap sahaja. Kita nak berterihat seketika cikgu. Okey, boleh. Kembali selepas ini dalam Teras Didik TV KPM. KPM Didik TV KPM Baik, kembali dalam Trust di TV KPM bersama dengan saya Azhar Hilmi dan juga cikgu kita, Cikgu Ahmad Baihaki Muhammad Yunus, untuk subjek sejarah kita pada pagi ni cikgu. Kalau kita tengok, tadi kita dah belajar berkenaan dengan sistem pemerintahan tempatan Sabah dan Sarawak, dan cikgu cakap kita nak main pantun pula cikgu. Ya, betul. Yang mana pantun ni pun kita akan kira markahnya juga, kita akan masukkan siapa yang buat pantun tu, kita akan masukkan kumpulannya kat mana, kumpulan merah ke, kumpulan kuning ke. Markah yang terkumpul setakat ini adalah 100 untuk kumpulan merah dan kuning 280. Saya mulakan cikgu. Boleh. Kan? Orang Malaysia bersopan santun.
Ayuh, kita mula berpantun. Ah, pantun dua kerak ya? Pantun dua kerak. Boleh terima tak, cikgu? Boleh. Ah, boleh terima. Okey, baik, cikgu. Kita teruskan kelas kita. Silakan, cikgu. Okey, baik. Hari ini kita akan berpantun. Dan pantun kita istimewa sedikit. Baik. Kita nak tunjukkan Sarawak dan Sabah ni sebenarnya. Ramai orang tak tahu ya. Mereka kaya dengan pelbagai keunikan. Salah satunya ialah bahasa dan juga dialek. Baik. Ya? Okey. Baik, kita mulakan dahulu siapa nak berjual. Hari ini semua mata wang, semua duit. Dia ada saja. Ada kriteria ke, cikgu? Maksudnya pantun tu guna bahasa Malaysia ke ataupun macam mana? Nanti mereka akan terjemahkanlah. Kalau tidak, satu Malaysia tak tahu apa benda dia orang berpantun. Baik. Cuma saya nak beritahu, kami budak baru belajar, ambil galah tolong jolokkan. Maksudnya kita belajarlah. Kita belajar ya. Dalam masa yang sama kita cuba untuk menyelami budaya dan keunikan kawan-kawan kita di Sarawak dan itu juga itu yang paling penting, cikgu. Yes, kita nak saling mengenali dan juga kita kata sebagai ta'aruf lah, cikgu. Ta'aruf. Baik, kita nak mulakan. Siapa yang nak mulakan? Siapa untuk nak jual? Jual pantun. Saya nak jual. Okey, Amirta. Amirta dia nak guna dialek lain ke? Dialek dia sendiri je yang tahu. Oh, dia sendiri je tahu. Dia sendiri. Amirta tadi kumpulan kuning Kumpulan merah. Kumpulan merah. Okey, baik. Berapa markah, cikgu, kalau dia bagi pantun dan orang lain nanti nak jawab, berapa markah nak bagi? Jika pusingan pertama ni kita berikan RM10 ya. Okey. RM10. Baik, RM10 spesimen ni untuk Amrita. Silakan Amrita. Lakin hewan kelunan tagik. Aling jadi kina kelunan, mahin kenap nah. Ketua bangsa aling jadi kina hayak. Ha ino awak nak jaga bangsa nak. Okey, ini dialek apa, Amerta? Bahasa orang Hulu. Bahasa orang Hulu yang saya tunjuk ada topi yang okey, yang bulu-bulu tadi, cikgu. Tadi. Baik, maksudnya Amerta, kita nak minta dia terjemahkan maksud. Okey, Amerta silakan. Pahlawan Iban orangnya segak. Harapan jelata kental jiwanya. Pemimpin suku menjadi tonggak. Berpusat di mana lindungi kaumnya? Jualnya. Berpusat di mana melindungi kaumnya? Baik. Ada siapa nak beli? So kita dah bagi 10 markah untuk kumpulan merah. So siapa yang nak beli pantun Amirta tadi? Tanusha tak nak kalah, cikgu. Tanusha sama juga kalau Tanusha dapat menjawab membeli pantun ini RM10. RM10 ya, bonus untuk kumpulan kuning. Tanusha, kumpulan kuning? Ya, kumpulan kuning. Okey, kumpulan kuning. RM10 untuk kumpulan kuning. Silakan, Tanusha. Luang batuk dulu, Tuan Pagi. Harta Sarawak, aling meran kajuk. Ketua bangsa, hak awun hangin. Lebak masam, nah aran, aling dahak air. Dia punya intonasi tu macam apa, pelakon zaman dahulu dalam filem Pi Ramli. Wah, ya? Itu dia. Macam dia berpantun kan bila Pi Ramli nak mencari isterinya. Filem apa tu? Saya pun tak ingatlah, cikgu. Musang Berjanggut, ya. Musang Berjanggut ke, cikgu? Ya, yang berpayung di dalam hutan ya, pakai selipar di dalam sungai. Ya. Itu dia. Ini satu penghargaan jugalah, cikgu kita tengok balik budaya ataupun kita punya bahasa kita, bahasa, cikgu. Baik, tadi Tanusha guna dialek apa, Tanusha? Orang Ulu juga. Maksudnya, Tanusha? Gua Ulu hutan simpan. Khazanah Sarawak indah terperi. Pemimpin suku berpusat tentang pedalaman. Pelbagai gelaran nama diberi. Lokasinya di mana disebut? Pedalaman. Ya, betul. Tepat sekali. Betul, 10 markah untuk kumpulan kuning. Kita bagi RM10 lagi sekali. Macam marah, nak RM10. Okey, baik. Siapa lagi yang nak menjual pantun? Dan kita nak tengok dialek apakah pula yang mereka nak gunakan. Alright, Carol, silakan. Okey. Kain bidak bercorak berbunga. Nino pasak siak warna sian. Ino istimewa pemerintah kerajaan. 7 abad bertahan tayi. Dia bukan orang Sarawak, dia orang Cina. Baik, tapi cantik sebutannya. Cantik sebutan dia. Yang ini kita nak ya. Baik. Nak suruh berpantun biasanya non-Malay sangat susah. Baik. Ini dia berpantun dalam bahasa yang asing. Itu dia. Ini dialek apa, Carol? Melanau muka,
Melanau Mukah. Yeah. Ini Sarawak juga, cikgu. Sarawak. Dia kenapa disebut Melanau Mukah? Sebab Melanau tu besar. Etnik dia. Baik. Dan dialeknya berbeza mengikut tempat mereka tinggal. Walaupun sama Melanau, tetapi dialeknya berbeza. Sama baik. Macam orang Terengganu dengan orang Besut lah. Orang Kemaman dengan tu. Sama dengan Terengganu. Betul. Tetapi dialeknya sedikit berbeza. Berbeza kerana lokasi. Baik. Maksudnya, Carol. Kain batik bercorak bungaan. Dibuat basahan merah warnanya. Apa istimewa pemerintah kerajaan? Tujuh abad bertahan lamanya. Okey, tujuh abad bertahan lamanya. Apa istimewa kerajaan tersebut? Tujuh abad bertahan lamanya. Itu persoalan yang dilontarkan. Carol daripada kumpulan mana, Carol? Merah. Carol kumpulan merah. So, sepuluh. Yang kedua kita bagi RM20. Oh, RM20 eh? RM20. Kita tambah lagi. Baik, cikgu. Itu dia. Cikgu bermurah hati. Cikgu tambah RM20. Tahniah Carol dan tahniah kumpulan merah. Siapakah yang nak membeli pantun Carol? Adakah kumpulan kuning ataupun kumpulan merah? Ya. Baik, ya. Amira. Amira dari kumpulan? Merah. Amira dari kumpulan merah. Bolehlah cikgu eh? Boleh, tak ada masalah. Boleh, nanti kumpulan kuning dia dapat jumlah yang sama. So RM20 untuk Amira kalau Amira dapat membeli pantun daripada Carol dengan baik. Silakan Amira. Keluai bidayuh bebejau baldu, diganding sepadan jemalai mua. Samandong kalka saribas jahat sawaku, merapek hubungan kerajaan luar. Baik, itu dia. Ini juga menggunakan dialek Melanau juga. Dialek apa? Kira jual dalam Melanau Mukah. Melanau Mukah juga menjawab persoalan daripada yang dilontarkan ataupun oleh pantun Carol yang dijual oleh Carol sebentar tadi. Baik, maksudnya Amira. Maksudnya, gadis bidayuh berbaju baldu diganding sepadan teruna mua. Samandong kalka saribas dan sawaku jalin-jalin hubungan kerajaan luar. Baik, betul tak cikgu jawapannya? Betul, ya. Kerana mereka bertahan lama kerana ada jalinan dengan kerajaan luar. Baik, itulah dia yang ditanya tadi. Ya? Itu dia. Dan kawan-kawan, setakat ini kumpulan merah berjaya mengumpul 150. Saya tahu kenapa kumpulan kuning bagi je kumpulan merah buat. Sebab kumpulan merah setakat ini 150, manakala kumpulan kuning 290. Ringgit yang berjaya mereka kutip setakat ini. Baik, mungkin kita nak buka lagi cikgu. Buka, satu lagi. Okey, satu lagi cikgu kata yang terakhir keluar. Siapakah yang nak menjual pantun? Angel. Angel, silakan Angel. Saya ajar pantun ni dalam dialek Bugis ya. Dialek Bugis, baik. Bugis. Batana kemangi aculina anana taro di samping, ajak di syabuk. Agana tungka kapalai, kadazan dusun kamurut. Itu dia, itu Bugis. Bila sebut Bugis, cikgu, saya teringat saya pernah ke Sabah waktu hari raya. So, masyarakat daripada kaum Bugis jamu makan buras. Duras? Apa? Buras, apa buras. Burasak. Dia dalam tu dia ada macam kira macam nasi lah cikgu, dalam dia balut dengan daun kan. So, bakar. Dia masak tu saya tak pasti macam mana lah, tapi saya dapat tu dah untuk makan je cikgu. Kan? So ini ialah keunikan, keunikan pelbagai kaum dan budaya. Saya nak kongsi satu di Sarawak. Budaya. Baik. Dia macam orang Jepun tau. Dia dimasak ikan tu mentah-mentah tapi menggunakan perahan rimau saja. Wow. Apa nama dia? Itu Umai. Wah, okey, baik. Saya pernah rasa sekali. Umai, cikgu. Sekali je saya rasa. Kali kedua saya tak boleh rasa dah. Baik. Itu orang kata apa, keunikan lah kan, makanan-makanan mereka lah. Okey, baik. Mungkin Angel nak kongsikan maksudnya, Angel. Boleh. Maksudnya, batang selasih permainan budak. Letak di sisi, jangan dilurut. Siapa pemimpin, menggalas pundak. Kadazan dusun dan kaum murut. Siapa pemimpin kaum Kadazan Dusun dan juga Murut? Murut. Okey, cikgu. Itu tadi daripada Angel. Angel, kumpulan mana Angel? Kumpulan kuning. Kuning. Kumpulan kuning. RM20 juga. Mula membara ni kumpulan kuning. Okey, baik. RM20 untuk kumpulan kuning. Siapa yang nak membeli pantun daripada Angel, kumpulan kuning ataupun kumpulan merah? Silakan. Saya Baik, Putri. Silakan Putri. Putri kumpulan?
Kuning. Kuning juga. Ni tak bagi can dah, cikgu. Ha, dia tak bagi can tadi. Dia kira adil ya. Ha, dia dah bagi can dah tadi dekat merah. Okey. Baik, silakan Puteri. Sebab dia jual dalam bahasa Bugis, saya beli dalam bahasa Bugis juga. Bahasa Bugis. Okey, baik. Silakan. Gading di ebuk Siloam Manik. Majelor kita Sumandak Epa. Bobohizan Babalian Kafalana Etnik. Maca Figau Tasena Ia Budaya. Sebelum dia jawab, perkataan apa yang Azhar sempat tangkap tadi? Macam mana cikgu? Yang Azhar sempat tangkap lah dalam pantun dia tadi. Yang menarik perhatian. Bidayuh cikgu. Bukan perkataan yang dia guna. Sebab tadi dia tanya siapa pemimpin Kadazan Dusun. Okey. Ha. Itu silap saya cikgu. Saya tak memberi fokus tadi cikgu sebab tak dengar lah cikgu. Saya macam meroda impian lah. Okay. Nak beli clue. Okey, nak beli cikgu? Beli. Okey, cluenya di depannya B. Okey, di depannya B cikgu. Saya tak dapat juga huruf konsonan yang seterusnya cikgu ataupun huruf... Huruf O. Okey. Bukan bobo-bobo ya? Bukan cikgu. Saya tak nampak juga lah cikgu. Jawapan yang saya tangkap tadi ialah Bobo Hizan dan juga Bobo Lia. Okey, baik. So, apa maksudnya, cikgu? Kita tanya Puteri yang membeli pantun tersebut. Mm-hmm. Silakan, Puteri. Maksudnya, mm-hmm. Gelang hiasan Sulaiman Manik, tampak menawan Sumandak Berempat. Baik. Bobo Hizan Bapalian, ketua etnik, bijak uruskan budaya setempat. Itulah pemimpin kepada Kadazan Dusun dan juga kaum murut cikgu. Ya, yang itu kita bincangkan dia. Tadi. Mm-hmm. Ya? Baik, itu dia. Sedar tak sedar sebenarnya kita RM20 jugalah. RM20 untuk kumpulan kuning dan total setakat ini markah yang terkumpul adalah sebanyak 330 untuk kumpulan kuning manakala merah 150. Tapi malangnya KFC tak boleh makan ramai-ramai sekarang. Itu sajalah. Okey, baik. Kita nak paparkan markah yang terkumpul cikgu pada ketika ini untuk kedua-dua kumpulan kuning dan juga kumpulan merah yang berjaya dikumpul daripada awal segmen tadi sampailah sekarang. Kalau kita tengok itu di skrin pada ketika ini, kita tengok kumpulan merah berjaya mengumpul sebanyak 150 manakala kumpulan kuning 330. Ahlinya Amira Carol Amirta untuk merah, Puteri Tanusha dan Chong Enyi untuk kumpulan kuning. Tahniah kita ucapkan kepada mereka dan juga anda yang berada di rumah yang menjawab tapi kita tak dapat nak dengar, tak dapat nak bagi markah. Baik cikgu, mungkin sedar tak sedar kita dah sampai ke penghujung rancangan untuk teras di TV KPM pada pagi ini. Mungkin sebagai rumusan cikgu terhadap apa yang kita belajar pada pagi ini untuk subjek sejarah dan juga sistem pemerintahan tempatan Sabah dan Sarawak ni cikgu. Okey, sebelum saya rumus, kita buka dulu pandangan daripada rakan-rakan kita daripada SMK Mahmud. Baik. Mungkin ada apa pandangan yang boleh kita kongsi. Ada? Ya, Tanusha. Baik, silakan Tanusha. Rumusan yang dapat saya berikan ialah kita perlu mempunyai pemimpin yang berwibawa. Baik. Untuk menjamin kesejahteraan negara kita. Kita perlu mempunyai pemimpin yang berwibawa. Ya? Baik, itu dia. Okey, ada lagi yang nak berkongsi? Ya, Puteri. Silakan Puteri. Selain itu, kekayaan khazanah akan membantu ekonomi dan keperluan hidup. Baik. Kekayaan khazanah akan membantu. Okey. Kita buka yang terakhir. Baik. Siapa nak memberikan pandangan? Okey, Carol. Dengan cepat dan pantas, Carol. Silakan. Walau masyarakat berbeza lokasi kehidupan, pengurusan hidup bermasyarakat diurus oleh ketua yang bagus. Baik, itu dia. Ketua yang bagus. Jadi secara mudahnya hari ini kita dapat disimpulkan, kita belajar dua perkara. Iaitu yang pertama, bagaimana Sarawak dan Sabah ini mempunyai hubungan dan interaksi dengan kerajaan Melayu yang lain. Baik. Yang kedua ialah bagaimana mereka mempunyai satu sistem yang cukup unik, iaitu sistem kepimpinan kesukuan, lembah sungai, wakil raja, kerajaan dan juga ketua bebas. Baik. Jadi hari ini Azhar, sebelum saya tutup, saya nak berkongsi satu nukilan di tengah-tengah kita pandemik, sekolah ditutup dan sebagainya. Baik. Ramai yang patah semangat, ada yang bunuh diri, tertekan. Betul. Dan sebagainya. Kata ditulis oleh Rosli Dobby dalam warkah terakhir, disebut, "Hei saudara-saudara dan saudari-saudari sekalian, berjuanglah. Yep. Jangan mundur, majulah
ke hadapan. Ya? Baik. Jadi untuk dia. Semua anak-anak murid SPM 2021 ini, baik, pada Mas tahun depan, kita terus berjuang walaupun di musim pandemik. Dan saya nak berikan sedikit peragaan untuk pengetua saya yang akan bersara. Ya? Baik. Cikgu Ayahanda Haji Rofizan, selamat bersara daripada kami semua. Okay. Assalamualaikum daripada saya, terima kasih. Baik, terima kasih kita ucapkan kepada Cikgu Mahmud Bahakim Muhammad Yunus, Guru Sejarah SMK Mahmud Rauk Pahang atas kesudian bersama dengan kita pada pagi ini. Dan kita dapat belajar untuk subjek sejarah sistem pemerintahan tempatan Sabah dan juga Sarawak. Jangan lupa temu janji kita setiap hari 8 hingga 10 pagi untuk teras Didik TV KPM. Dan kita nak ucap jutaan terima kasih juga kepada rakan-rakan saya daripada SMK Mahmud Rauk Pahang. Sampai berjumpa lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye-bye. Mungkin sebelum ini kita kurang mengetahui tentang hubungan masyarakat Sabah dan Sarawak dengan masyarakat di Semenanjung dan Kerajaan Alam Melayu. Tapi rupanya mereka sudah pun ada hubungan dengan kerajaan-kerajaan Alam Melayu yang masyhur. Hebat bukan? Tambah menarik, hubungan ini hadir dalam bentuk kegiatan perdagangan dan keagamaan. Jadi kita mestilah menghargai dan meraikan pelbagai masyarakat di Malaysia. Apabila kita melihat kepimpinan tempatan masyarakat Sabah dan Sarawak, jelas amat unik sekali. Terbukti kedudukan, geografi dan budaya hidup masyarakat amat mempengaruhi dan membentuk sistem pentadbiran mereka ketika itu. Kita juga boleh akui masyarakat tempatan sudah mempunyai sistem pentadbiran yang tersendiri dan boleh mentadbir sendiri wilayah mereka sebelum kedatangan kuasa penjajah. Kita sebagai rakyat Malaysia perlu menghargai dan bangga dengan mempelajari dan memahami ilmu kepimpinan ini yang dapat memberi aspirasi kepada generasi akan datang. KPM.